Abu. Tadi jadi diam. Abu di tengah, Abu. Abu di tengah. Dah habis dah, Abu. Ha? Dah wangi dah. Tak wangi. Min. Min mengamuk kayak gini. Ha, Abu. Min mandi mengamuk dah hari ni. Kena mandi. Cuci je bagus. Okay, Abu jangan angin buat nak balik Okay. Tapi yang start mandi? Abu first time mandi lah kat sini. Min, best? Haa, Min? Abu pun berdrama. Berdrama, Abu pun drama queen, marah-marah. Abu cik. Cabai baring-baring tu. Abu? Cabai baring kan? Haa. Dia baring-baring tu. Sambil baring-baring dia terkajang-terkajang kaki dia. Abu. Abu. Jawab lah. Tadi Abu marah mengamuk-ngamuk eh. Abu kencing-kencing eh, Bu. Abu sampai terkencing eh. Min. Abu. Abu. Abu jangan, Bu. Sampai dia baring-baring eh. Sampai dia baring-baring eh. Baring tu lah. Abu. Abu tak payahlah korek-korek Abu. Abu tak payahlah Abu sakit dah dia bapa Abu. Aduh. Sabar. Kejap, balik. Nak balik ni lambat. Bapa sini nak beli air mocha tea ni tu. Green tea dia sedap. Kat Bukit Lutong ni boleh try. Kat sana mana? Abu. Abu. Kejap lah, Abu. Bapa singgah beli air. Jat. Dia marah namat ni. Iya. Kejap lah. Kejap. Oi, oi, oi. Dia bandu, bandu. Sini, sini. Pandai. Pandai. Abu pandai. Jom masuk rumah. Sampai dah. Dah sampai. Abu jangan marah. Okey, okey. Abu mengamuk, Kak. Abu mengamuk, dia kata. Abu dengan Min mengamuk. Ah, lega. Ah, lega. Eh, tak nak keluar ke? Abu dah kena ikat maut ni kat sini. Ha, keluar. Alhamdulillah. Eh, dah cantik-cantik. Dah bangi. Makan ke bawah jom. Oi.